Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat berita apakah yang menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung kini telah melancarkan Samsung Galaxy M40 untuk pasaran India. Peranti ini dilengkapi dengan skrin 6.30 inci Infinity O, dijana chip Snapdragon 675, memori sehingga 6GB RAM, storan sehingga 128GB, serta bateri berkapasiti 3500mAh. Untuk rakaman gambar, Samsung menyertakan kamera hadapan 16MP selain true kamera belakang yang menggabungkan penggunaan lensa 32, 5 dan 8MP. Buat masa ini, tiada butiran lanjut mengenai tarikh pelancaran untuk pasaran tempatan. Selain itu, Xiaomi telah secara rasminya melancarkan Mi Band 4 untuk pasaran China. Ia hadir dengan skrin 0.95 inci AMOLED dan sokongan SWAF untuk menjejak pengguna ketika berenang. Untuk keluaran kali ini, peranti ini membawakan mikrofon terbina yang digunakan untuk memberi arahan kepada Xiao AI untuk melakukan tugas-tugas ringkas. Peranti ini hadir dengan tiga variasi iaitu Mi Band 4, Mi Band 4 NFC dan juga Mi Band 4 Avengers Edition. Namun, tarikh pelancaran untuk pasaran Malaysia masih belum diumumkan. Pada acara AMD Next Horizon Gaming lepas, AMD telah berkongsi spesifikasi penuh untuk siri kad grafik AMD Radeon 5600 XT dan AMD Radeon 5700. Untuk AMD Radeon 5700 XT, ia membawakan kelajuan asas sehingga 1605MHz, kelajuan gaming sehingga 1755MHz serta kelajuan maksimum sehingga 1905MHz. Manakala AMD Radeon 5700 pula hadir dengan kelajuan asas 1465MHz, kelajuan gaming 1625MHz dan kelajuan maksimum sehingga 1725MHz. Kedua-dua kad grafik bakal hadir untuk pasaran global pada 7 Julai kelak. Mengenai AMD lagi, mereka telah memperkenalkan model CPU terbaru yang dinamakan AMD Ryzen 9 3950X. Model ini hadir dengan 16 teras fizikal dan 16 berbenang kuasa dengan kelajuan asas 3.5 GHz dan kelajuan lewah jam 4.7 GHz. CPU ini dijangka akan dilancarkan pada bulan September kelak. Akhir sekali, Waze kini hadir dengan sokongan Google Assistant secara terbina pada aplikasi. Ia boleh diakses untuk memberikan arahan suara bagi melaporkan kesesakan trafik selain memberikan arahan menggunakan laluan tanpa tol. Walau bagaimanapun, sokongan ini hanya ditawarkan kepada pengguna di Amerika Syarikat dengan penggunaan bahasa Inggeris sahaja. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.